Baiklah guys, video kali ini kita akan bercerita mengenai pelaris kedai. Tunggu selepas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Alif Bosku. Baiklah, channel ini banyak menyediakan video-video yang menarik. Jadi jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang loceng untuk update video-video yang terbaru. Jadi guys, video kali ini saya ingin bawa anda bercerita mengenai pelaris kedai. Okey. Cerita ini memang sudah turun temurun ya mengenai pelaris kedai. Ramai orang kita dengar orang menggunakan pelaris kedai, restoran tu menggunakan pelaris kedai. Restoran sana laku, ni confirm guna pelaris kedai. Restoran sana ramai orang confirm guna pelaris kedai. So, macam mana? Adakah betul orang menggunakan pelaris untuk kedai mereka? Jawapannya, ya, memang ada. Seperti yang saya cakap cerita sebelum ni mengenai ada seorang kakak ni, dia menggunakan bomo untuk mengelak daripada kedai dia dimasuki oleh pemukau, dan dia juga menceritakan dia menggunakan bomo untuk melariskan kedai dia. Dan saya bercakaplah mengenai dengan kakak tersebut bahawa benda tersebut adalah haram dan syirik. Dan dia cakap dia buat begitu bukan dia seorang, dia cakap kedai lain pun buat, dia cakap. Maksudnya benda yang menggunakan pelaris ni memang sudah sedia maklum ya di antara kedai-kedai. Bukan saja di tempat saya tapi banyak tempat lah. Jadi ia bukan sesuatu yang asing, namun ada yang menganggap menggunakan pelaris kedai ini adalah sesuatu yang biasa, normal. Namun dalam agama Islam benda ini adalah haram. Macam mana pelaris yang dimaksudkan ni? Pelaris ni dia ada banyak jenis. Dalam Islam, dalam zaman Nabi dahulu ia dipanggil sebagai al-tamimah ataupun tangkal. Kadang-kadang restoran dia menggunakan duit shilling lama ataupun wang kertas lama sebagai penarik, sebagai pelaris untuk kedai mereka. Ada juga yang menggunakan beras lama, ada yang menggunakan kain lama, ada yang menggunakan shilling lama. Banyak benda-benda yang mereka gunakan untuk pelaris. Dan yang lebih dahsyat, ada yang menggunakan benda kotor sebagai pelaris. Ada yang menggunakan seluar dalam mereka. Dorang letak dalam sup. Ada, saya pernah dengar cerita ni. Ada yang menggunakan pelaris, dia gunakan air mandi dia. Air mandi dia, dia masak air mandian dia tu, dia sudah mandi, dia sambut dalam besen, kemudian dia gunakan air tersebut, masak dan jadikan dia air minuman untuk restoran tersebut. Yes, ada. Ada juga yang menggunakan tangkal, ada yang menggunakan ular sawah, kepala kucing, ya, banyak yang orang menggunakan pelaris. Tapi yang saya pelik lah, yang satu menjadi persoalan saya, kenapa KFC, Pizza Hut, McDonald tetap laku walaupun tidak menggunakan pelaris? Itu yang pelik kan? Jadi saya ingin bawa anda satu cerita, cerita. Ada seorang ulama, seorang ulama datang ke sebuah bandar, Di bandar tersebut memang banyak restoran. Kata orang, restoran di bandar tersebut tumbuh seperti cendawan. Banyak di sana sini macam bukan cendawan. Maksudnya banyak tumbuhlah restoran. Di sana ada restoran, di sini ada restoran, dan sampai ada satu restoran dia ada 4 hingga 5 cawangan di bandar itu saja. Pelik kan? Dan restoran-restoran ni semua laku. Sampailah satu ulama ni, dia kebetulan dijemput untuk berceramah. Dan ulama ni dia terkenal dengan tahu untuk ruqyah untuk berubat orang. Dan apabila dia selesai ceramah, dia dibawa jalan-jalan lah di sekitar bandar. Dan bila dia jalan-jalan di sekitar bandar, muka dia menjadi berubah. Ramai orang yang bawa dia tu pun heran lah, kenapa ustaz kita ni macam berubah muka dia? Dia macam muka lain. Lepas tu salah seorang tanyalah, ustaz, kenapa macam lain macam je kan muka ustaz apabila jalan-jalan di bandar ni?
Kemudian dia bagi tahulah. Dia cakap, kebanyakan dia cakap kedai di bandar ni menggunakan pelaris. Dan semua orang yang mendengarnya terkejut dengan apa yang dicakap oleh ulama tersebut. Dan betul guys, selepas lebih kurang 3 bulan, ulama tersebut bercakap mengenai kedai-kedai di bandar tersebut menggunakan pelaris. 3 bulan kemudian, satu persatu restoran dan kedai yang dikatakannya menggunakan pelaris tutup. Jadi, saya tidak tahulah kalau kisah tu memang betul apa yang ulama tu cakap. Kedai-kedai tersebut menggunakan pelaris. Tapi ia sesuatu yang tidak mustahil. Saya pernah bawa murid saya lebih kurang 15 orang lah. Murid saya ini bermain bola sepak. Jadi apabila makan tengah hari, saya bawa anak murid saya makan lah. Dan kebetulan tim bola sepak anak murid saya tu masuk ke peringkat separuh akhir. Kira tim bola sepak saya masa tu paling hebat lah. Jadi untuk meraihkanlah murid-murid orang punya perjuangan, kepenatan, saya bawa makan di restoran lah. Jadi sampai di satu restoran, restoran tu memang sangat laku. Dan kawan saya pun rekomenkan, dia cakap kita makan di restoran sana tu sedap, dia cakap. Jadi kita pun oleh kerana meraihkan, jadi kita pun mau makan yang sedap, kita pun pergilah. Jadi apabila sampai saja saya di restoran tu dengan murid-murid saya terhidu satu bau. Bau seperti najis orang, tai lah, tai. Tai. Jadi saya takut saya terpijak tai lah. Saya cakap dengan murid-murid saya, siapa yang terpijak tai ni? Semua murid saya tidak mengaku. Tiada cikgu, tiada. Saya pun takut mungkin ada yang terpijak tai anjing kah. Jadi saya pun cek lah kaki saya pun tidak ada. Satu murid saya cek kaki dia, cek kasut dia lah, pastikan tidak ada terpijak najis. Tapi memang ada satu bau yang kata orang yang memang busuk lah ya, memang busuk. Jadi saya pikir dari mana bau ni? Dari mana? Jadi saya masih tidak terfikir lagi lah benda tu. Tapi apabila saya duduk, saya cuba cari di mana bau tu. Kebetulan saya duduk bersebelahan tempat orang memasak. Belakang tu macam dapur lah. Dan bau tersebut memang dari tempat masakan. Tempat orang memasak di restoran tersebut. Jadi apabila saya toleh, saya pusing dan saya hidu. Ya, betul. Saya cakap dalam hati saya, apa dia buat ya? Dia goreng najis ke apa kan? Saya dalam hati saya lah. Ataupun ada orang berak kan, orang tidak sedar kan. Tu saya heran. Saya cakap, kenapa diorang tidak terhidu bau ni kan? Dalam hati saya lah. Dan saya cuba berdiri dan cuba hidu sedekat yang boleh lah dengan tempat orang memasak. Dan orang di restoran tu heran lah. Ya, cik, dia cakap, kenapa ya? Saya cakap macam saya ada terhidu bau. Dan muka toke restoran tu dia macam pucat lah. Dia cakap, tiada apa-apa tu. Mungkin itu bau ikan masin, dia cakap lah. Saya cakap, mungkin lah. Kemudian saya kembali duduk dan di situ baru saya terfikir kenapa muka toke restoran tersebut berubah. Dan baru saya terfikir, apa yang saya terhidu itu adalah benda yang mereka gunakan sebagai pelaris. Dan di situ saya berfikir, saya mau tengok apa makanan. Dan bila saya tengok makanan tu, saya baca doa lah sebelum saya makan. Mau buat macam mana? Sudah ada dalam restoran tu, saya makan sajalah. Dan bila saya makan makanan, tidaklah sesedap yang seperti kawan saya ceritakan yang digembar-gemburkannya. Biasa-biasa saja, tapi restoran tu memang ramai orang. Jadi guys, selepas saja saya bawa makan murid saya tidak pernah datang ke restoran itu lagi. Dan ada satu restoran lagi. Ada satu restoran lagi. Ni restoran mamak lah ya. Restoran mamak ni ada di mana-mana. Kalau kau pergi bandar sana pun ada restoran mamak. Kau pergi bandar ni pun ada restoran mamak. Jadi kebiasaan lah. Jadi saya bawa family saya untuk makan di restoran tersebut. Jadi biasalah kalau restoran mamak kita akan minta
roti canai, roti telur, itu kebiasaan lah. Dan ini amalan lah ya, sebelum kalau kamu masuk restoran tu kamu kena baca doa ya. Sekurang-kurangnya kalau kamu keluar dari rumah, kamu baca doa keluar rumah, bismillahi tawakkaltu 'ala Allah wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Apabila kamu keluar rumah, kamu akan dilindungi. Saya biasa menjadi kebiasaan apabila saya keluar jalan, keluar rumah, saya akan baca doa-doa ni. Dan sebelum makan pun, sebab itulah kita mesti baca doa. Okey, jadi apabila saya hendak makan, saya makan seperti biasa. Dan apabila saya mau celup, roti canai di kuah kari, tiba-tiba dalam kuah kari tu saya nampak ada macam bulu macam rambut lah kan, macam rambut, tapi dia keriting macam bulu ketiak. Jadi saya fikirlah, alamak, saya cakapkan ini yang bikin hilang selera ni kan. Sudah kedai mamak. Jadi saya cuba ambil dengan sudu, dan bila saya tarik macam rambut tu, rupa-rupanya betul dia rambut yang berkepul begini, kepul dalam mangkuk kari saya. Astaghfirullahalazim. Di situ hilang selera makan saya. Ya, dan saya ambil keputusan saya tidak makan. Okey, saya bayar dan saya terus jalan. Okey, saya bawa family. Isteri saya dan anak-anak saya heran, ni kenapa bang, kenapa kita, saya cakap kita cari restoran lain. Sampai di kereta baru saya ceritakan apa yang berlaku. Dan ada satu cerita, okey, orang ni katanya matanya macam hijab dia boleh nampak lah. Okey, dia tidak ada hijab, jadi dia boleh nampak benda-benda yang orang yang tidak boleh nampak lah, dia boleh nampak jin. Okey, tapi wallahualam lah ceritanya betul atau tidak. Dia pergi satu restoran, okey, restoran, dan dia nampak ada satu macam budak. Okey, setiap orang makan, dia akan, air liurnya akan jatuh ke dalam makanan tersebut, dan orang tu sedap makan. Dan dia bila nampak, dia tidak makan di restoran tersebut, sebab dia nampak orang restoran tersebut menggunakan pelaris. Jadi wallahualam lah, saya tidak tahu benarkah restoran-restoran yang menggunakan pelaris ni dia ada pendamping. Dan ada satu cerita lagi. Dia ni penjual bakso yang bawa motor tu lah. Okay, yang bawa motor yang titit. Dan baksonya ni memang paling laku lah di kawasan tersebut. Sampai sahaja dia di tempat tersebut, orang akan berkerumun. Ya, sampai polis terpaksa leraikan kalau menghalang jalan. Sampai begitu sekali lakunya dia punya baksonya tu. Okay? Jadi sampai satu masa, kata orang, sejauh mana pun kau sembunyikan pelaris, kau akan kedapatan juga. Jadi semasa dia kaut dia punya kuah bakso tu, okey, orang berbaris, motor yang bawa baksonya ni rebah, dan kuah baksonya ni tumpah. Okey, dan bila tumpah, ada satu kepala binatang keluar, berguling keluar, dan salah seorang nampak lah. Dan bila dia tengok, kepala tersebut adalah kepala kucing. Aduh guys, kotornya sampai begitu sekali mereka gunakan ya. Ya Allah. Bila orang-orang yang makan bakso penjual tu lah, muntah dan lari terus. Dan semenjak hari itu penjual bakso tu sudah tidak nampak batang hidung dia. Jadi guys, memang orang yang menggunakan pelaris ini memang wujud. Jadi kita kena berhati-hatilah apabila makan di sebuah restoran. Okey? Baca doa. Okey? Kalau restoran tu laku ke apakah, mungkinlah strateginya betul. Ada juga ada yang jujur. Tapi kita ambil langkah berhati-hati. Kita baca doa, ya. Kita istighfar dahulu, okey? Kita ambil langkah berjaga-jagalah untuk diri kita. Sekurang-kurangnya kita dapat mengelak daripada makanan-makanan yang kotor ini. Kebanyakan orang yang menggunakan pelaris ni, dia gunakan bahan-bahan yang kotor. Jadi kita tidak maulah bahan-bahan kotor itu ada dalam badan kita. Bagaimana cara untuk mengelak restoran atau kedai yang ada pelaris? Seperti yang saya katakan tadi, baca doa. Itu cara yang paling simple lah. Okey, baca doa, insya-Allah Allah akan beri petunjuk kepada kita restoran itu tidak bagus, ataupun kita akan dapat sesuatu tanda lah yang restoran tersebut memang menggunakan pelaris. InsyaAllah ya.
kita akan dijaga. Kalau kita memohon kepada Allah untuk dilindungi, Allah akan lindungi kita. Okey? Dan kita boleh, apabila kamu masuk restoran, kamu boleh perhati sekeliling restoran tu, pastikan mereka tidak ada menggunakan tangkal. Tangkal ni macam ada satu yang benda bergantung, atau dorang letak satu kertas. Dalam kertas tu dia macam ada doa-doa yang pelik yang kamu pun tidak pernah nampak. Itu di antara restoran-restoran yang menggunakan pelaris. Jadi kalau boleh, elaklah berkunjung kepada restoran yang guna pelaris. Kalau boleh, boikot terus, boikot restoran yang menggunakan pelaris ini. Kamu akan tahu tu mana restoran yang guna pelaris. Kalau boleh, saya pun sebelum pergi kedai sesebuah restoran, saya akan perhatikanlah benda-benda ni, ya. Dan bila saya tahu restoran tersebut menggunakan pelaris, saya akan elak. Jadi, apakah hukum menggunakan pelaris dalam Islam? Namanya sudah kau gunakan pelaris, kau gunakan tangkal, kau gunakan benda untuk menarik orang ke restoranmu, ia adalah haram di sisi Islam. Haram guys. Fatwa kebangsaan berkata ia kurafat dan boleh jatuh syirik. Syirik. Apabila kau mensyirikkan Allah, menduakan Allah, confirmlah kau masuk neraka. Dalam Islam, kalau kau sudah mensyirikkan Allah, kau tidak layak untuk masuk ke dalam syurga. Fikirkan guys, fikirkan. Kau benda buat kurafat dan mensyirikkan Allah, dan neraka menanti kau. Apalagi kau mau pertikaikan benda ni. Apalagi kau cakap restoran sana pun buat, restoran sana pun buat. Mana itu bukan alasan untuk kau melakukan benda syirik. Kau cakap, diorang boleh buat, kenapa saya tidak boleh buat? No. Ini soal hukum agama. Kalau dia buat, kau jangan buat. Sebab benda ni kurafat, syirik. Dan Allah sudah jelaskan, Nabi pun sudah jelaskan, benda yang kurafat dan syirik, syiriklah, mensyirikkan Allah ni, confirm masuk neraka. Jadi kau mau masuk neraka? Lantak kau lah. Jadi saya bacakan satu hadis dari riwayat Al-Miqdam. Rasulullah SAW bersabda, tidak ada makanan yang dimakan oleh seseorang itu lebih baik daripada ia memakan makanan yang hasil dari usaha tangannya sendiri. Dan sesungguhnya Nabi Allah Daud memakan makanan hasil dari usaha tangannya sendiri. Nabi pun, dia berniaga. Nabi Muhammad kita tahu berniaga. Dia menggunakan hasil usahanya sendiri. Kerana hasil usaha kamu sendiri yang jujur dan amanah, ia lebih berkat. Sahabat Nabi seperti Abdurrahman bin Auf, Uthman bin Affan pun peniaga. Dan mereka berjaya juga. Tidak ada guna pelaris. KFC, pizza, McDonald, mereka tidak ada guna pelaris, tapi mereka laku juga. Sebab apa kuncinya? Jujur. Dalam satu hadis lagi, hadis dari Ibnu Mas'ud, Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya jampi-jampi, tangkal-tangkal dan tiwalah itu adalah syirik. Syirik guys. Ya, ini riwayat Imam Ahmad. Ya. Dan Imam Al-Munawi menggunakan tangkal dianggap syirik kerana bererti seseorang itu meyakini dapat memberi pengaruh, dan ini boleh membawa mensyirikkan Allah. Seperti yang saya cakap, syirik ni menempah tiket ke neraka. Dan dalam satu hadis lagi dari Ibnu Majah, riwayat Ibnu Majah, wahai manusia, bertakwalah kepada Allah dan berusahalah dengan cara yang baik. Sesungguhnya satu jiwa itu tidak akan mati sehingga rezekinya diberikan secara sempurna, walaupun lambat. Oleh kerana itu bertakwalah kamu kepada Allah dan berusahalah dengan cara yang baik. Ambillah yang halal dan tinggalkan yang haram. Ini membawa maksud, memang benda yang kalau kita cari secara halal dan jujur ni, memang keuntungan tu memang lambat dan memang sedikit, ya. Tapi kita fikirkan keberkatan dan halal. Benda yang halal pasti berkat. Walaupun kamu
Kamu rasa guna tangkal tu rezeki banyak, oh, untung banyak, tapi kamu tidak akan tenang. Sebab kamu makan benda yang haram. Kamu menipu pelanggan kamu. Ya? Guna tangkal ni kira kamu menipu lah. Sudahlah kamu mensyirikkan Allah, kamu tipu pelanggan kamu. Dan rezeki yang datang tu tidak halal. Dan bila tidak halal, tidak berkat dan hidup kamu tidak akan senang. Ada saja benda yang tidak kena. Ya? Jadi setakat itu saja guys cerita pelaris kedai. Mudah-mudahan kita dapat mengelak diri kita daripada restoran ataupun kedai yang menggunakan pelaris, dan kita elakkan diri kita daripada menggunakan pelaris. Ya, berserahlah kepada Allah, bertakwalah kepada Allah. Kita usaha sendiri, kita bertawakal kepada Allah, serah kepada Allah. Insya-Allah biar kita dapat untung yang sikit, lambat tapi halal. Okey, itu yang penting. Jangan untung banyak tapi haram. Kalau kita dapat untung banyak dan halal, itu adalah rezeki yang melimpah daripada Allah. Bersyukurlah, ucaplah alhamdulillah. Jadi setakat itu saja video saya kali ini. Kita akan berjumpa lagi di video akan datang. Jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang loceng untuk update video-video yang terbaru. Ali Bosku, Assalamualaikum.